Perak akan memperluaskan liputan internet berkelajuan tinggi 5G di daerah Kampar dan juga Batu Gajah selepas merealisasikannya di Ipoh. Inisiatif di bawah Gerita Ipoh itu bertujuan memastikan semua daerah di Lembah Kinta akan memperoleh capaian internet berkenaan pada masa hadapan. Esko Komunikasi Multimedia dan NGO Perak Muhammad Azlan Helmi menjelaskan cadangan bagi penubuhan penyelaras atau majlis digital untuk pembangunan capaian 5G di daerah-daerah luar Ipoh akan dibawa dalam mesyuarat Majlis Kerajaan Negeri MNK. Itu di Perak Kerajaan ini, kita akan berbincang dengan MNK dan sebagainya untuk menubuhkan ke majlis digital dan sebagainya untuk mewujudkan satu lagi badan ataupun kita beri peranan ini kepada Digital Perak. Itu di peringkat perbincangan untuk menyelaraskan pembangunan 5G ini seluruh untuk kita collect data sejauh mana berapa banyak yang ada, device yang ada supaya data ini terkumpul dan lebih tersusun. Terutama seperti mana Datuk Bandar dan Taklimat tadi dia sebut, kita nak perluaskan dalam Gerita Ipoh di Lembah Kinta ni kan, jadi perlu dalam keadaan tersusun dan sebagainya. Menjelang akhir tahun ini, dianggarkan 80% kawasan di seluruh Ipoh bakal menikmati capaian internet 5G.